Datuk semasa 12 kami mulakan dengan berita ini. Ahli Dewan Negeri Pahijaras Muhammad Khairuddin Othman dilantik sebagai Exco Selangor Bahru menggantikan penyandang terdahulu Allahyarham Profesor Dr. Shahruddin Badarudin. Beliau yang juga timbalan Speaker Dewan Negeri Selangor mengkat sumpah jawatan dan ikrar aku janji di hadapan Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor, Sultan Sarafuddin Idris Shah di Balairung Seri Istana Alam Shah Alam. Exco Kerajaan Negeri Bahru itu menyandang portfolio jawatan tetap pembangunan generasi muda dan sukan dan pembangunan modal insan. Menteri Besar Selangor Amiruddin Syahari berkata kerajaan negeri yakin dengan kewibawaan ahli Dewan Negeri Pahijaras itu termasuk pengalaman luasnya menjawat pelbagai jawatan. Antaranya pengalaman beliau ialah sebagai timbalan Speaker Dewan Negeri Selangor, pembantu Exco Infrastruktur Belia dan Adat Melayu, ahli Lembaga Tabung Pendidikan Selangor serta timbalan pengurusi Majlis Sukan Negeri Selangor. Sultan Selangor Sultan Sarafuddin Idris Shah memberi penekanan kepada Muhammad Khairuddin untuk melantik sebagai Exco Bahru bagi menggantikan Allahyarham Profesor Dr. Shahruddin Badarudin yang meninggal dunia pada 2 Ogos lalu.